Pada petang ini, bertindak atas maklumat parti liar, kita telah menyebu sebuah rumah di tingkat 47, di mana dalam serbuan ini kita telah menahan seramai 4 orang. Dan di dalam serbuan ini juga kita telah mendapati beberapa jenis dadah telah kita jumpai, iaitu syabu, dan kita telah menjalankan siasatan di bawah Seksyen 39 Subseksyen A 1-1 ADB 1952 dan juga di bawah Seksyen 15 Seksyen 12-2 atau dadah berbahaya. Dan hasil siasatan kita juga mendapati kesemua mereka yang ditahan juga terlibat dalam kegiatan seks songsang lah, di mana kita telah mendapati dan menjumpai kondom-kondom dan peralatan seks . Dan kita percaya bahawa mereka ini semua di samping mengambil dadah juga terlibat dalam kegiatan seks songsang. Jadi kesemua mereka ini kita akan bawa balik ke IPD Dang Wangi dan akan ditahan untuk soal siasat lanjut.